Bos, sorry, duga saya, bos. Hai kawan-kawan, nama saya Sri. Kita adalah pengedar lori import yang terbesar di Malaysia dan kita juga ialah salah satu pengegang AP untuk bawa lori dari luar negara. Hari ini saya nak reviewkan satu lori yang bawa dari Jepun, Hino XZU421 Car Carrier. Anda kan hairan kan, kenapa tadi saya panggil Hino kan? Sebenarnya Toyota dengan Hino di Jepun yang abang-adik semua sama saja. Okey, lepas tu, engineer dia panggil S05D. Engine capacity 4,900cc, 4 cylinder dan horsepower ialah 130. Okey, lori ni tak perlu permit. BDM nya boleh buat 2 5,000 atau 7,500kg. Tayar nak ialah 6, lalu tayar size ialah 17.5 inci. Okey, belakang dengan depan guna leaf spring yang sangat tahan rasa. Fuel tank ya 100 liter. Dan guys, saya lupa mention, lori ni dia punya engine guna fuel pump system ya, tak ada ECU ya, semua guna fuel pump, so anda tak perlu takut. Lori ni kalau di Sabah dan Sarawak sangat popular. Okay guys, tadi saya akan tunjuk anda macam mana lain itu car carrier punya system. Okay, saya cakap yang interior dulu. Seat ni anda tengok ialah 3, lalu transmission ini ya ialah 5. Okay, 5 speed transmission. Ini semua kita sudah bikin cantik-cantik, ready stock, so anda boleh terus guna, tak perlu buang masa, tunggu. Okay, sekarang saya akan tunjuk anda macam mana main ini car carrier system. Okay, jom ikut saya. Okay, kita start engine dulu. Lalu PTO, sini ya. So, tekan clutch dulu, baru tekan ini PTO. Okay, sekarang PTO so jalan, kita tunggu sekejap. Lepas tu, button dia di sini untuk turunkan sistem. Show time. Okay guys, yang ini ialah car carrier half down. Saya tahu kebanyakan orang suka yang full down, tapi di Jepun kan kebanyakan anda nampak ialah half down. Kalau yang full down pun ada, tapi full down harga ni agak mahal sikit. Half down pun sebenarnya okay juga. Ini ialah itu stopper preventnya biar kereta turun, so ini ialah safety dia barang. Okay, lalu ini untuk control itu wire rope itu hook, so nanti dia boleh angkat itu kereta lah, ha, lebih bagus. Sini ada switch untuk main itu wire rope, tengok. Okay, wire semua di sini dia punya fungsi, boleh control di sini. Lalu ini dia punya wheelbase ialah 3870mm. Dan tadi saya mention kan, car carrier ini ialah 18 kaki, half down. Dan kita semua sudah siap ready stock, semua sudah siap full service, paint. Dan ini semua sudah totally function. Okay, kalau anda nak beli, kalau rasa 2 minggu terus boleh dapat. So anda kalau nak, boleh cepatlah call kita. Okay, sebelum ambil kenderaan kan, ini barang mesti yang buka dulu, okay? Buka kiri kanan, suara turun, kendaraan baru boleh masuk. Okay, lepas tu ini hydraulic dia punya oil minyak. Hey bos, ini top speed berapa? Boleh sampai 120 lah. Hello, hey guys, saya tak boleh cakap top speed berapa. Kerana di jalan raya, lori cuma boleh jalan 80 dengan 90 saja. Kalau lebih nanti kena saman, tahu tak? Okay, sorry bos. Hai, tadi saya cakap ini ialah hydraulic oil dan minyak. Okay, minyak boleh tambah di sini. So guys, kalau nak saya review lori apa, jangan lupa komen di bawah. Bos, jangan lupa. Ini boleh bawa orang tak? 100 orang ada oh. Boleh, saya bawa. Boleh bawa orang punya. Saya tunjuk. Ha? Saya tunjuk untuk anda bawa orang. Ha? Okay, you boleh di atas. Okay. Macam mana? Cameraman. Ini. Itu orang nasi kacang saya lah. Saya tak boleh review lori betul-betul lah. Bos, sorry. Turunkan saya, bos. Banyak tinggi dah. Kita bawa dia pergi main-main, jalan-jalan. Jangan lupa like, follow and share. Nah, saya review lori punya. Jangan lupa komen di bawah.